Tiba-tiba hilang 4 kilo otot. So pembakaran you daripada 1007 terus akan jadi 1005 atau 1006 because kehilangan otot. So macam mana boleh Hmm. kehilangan otot? Kalau seseorang tu suka berpuasa, dia orang akan hilang otot. Okey, daripada segi tidur lewat pula coach. Ada saya join yang webinar sebelum ni, dia kata akan ada terganggu daripada segi hormon sikit kan. So Betul. hormon tu lah jadi punca kepada turun apa ni, nak turun lemak tu susah kan. So proses tu macam mana coach? Daripada segi muscle tu drop sendiri ke macam mana? Saya akan cuba pisahkan benda ni, pisahkan Hmm. tiga informasi supaya you faham kenapa tidur tu penting. Okay. Nombor satu, kita tahu pembakaran tenaga yang banyak datang daripada otot. The Hmm. more muscle we have, the higher metabolism badan. Itu je. Okay. Lagi banyak otot, lagi tinggi basal metabolic rate. So ni semua orang tahulah kan. Hmm. Katalah you dah ada banyak otot. Kat sini ada 24.8. Tiba-tiba hilang 4 kilo otot. So pembakaran you daripada 1007 terus akan jadi 1005 atau 1006 because kehilangan otot. So macam mana boleh Hmm. kehilangan otot? Kalau seseorang tu suka berpuasa, dia orang akan hilang otot. Kalau seseorang tu tak cukup minum air, tak cukup makan protein, tak cukup makan kalori, akan hilang otot. Atau lagi satu, kalau seseorang tu memang selalu tidur lambat atau tidur dia orang tak teratur, pun akan hilang otot. Itu satu Oh. benda, salah satu benda daripada tidur yang akan membuat hilang otot di mana dia akan mengganggu dari segi pembakaran tenaga. Benda yang lain pula, hormonal wise, I'm not gonna go too deep, adalah pernah perasan tak kenapa bayi kan membesar bila you dokong dia daripada tidur? Bangun je tidur, dah besar lah. Bangun je tidur, dah tinggi lah. You tak nampak dia orang tengah membesar masa tengah jalan atau merangkak. Sebab banyak Hmm. hormon tengah berlaku masa tidur. So untuk orang yang kata, oh coach tidur 8 jam okey tak? Memang tidur 8 jam okey. Tapi tidur tu masa bila? Sebab ada benda yang berlaku mengikut masa. 12, 3 pagi, 6 pagi, 9 pagi, 12 tengah hari. Semua benda tu ada tengah berlaku dalam badan kita. So apa yang kena faham kat Hmm. sini adalah, yes, tidur tu penting sangat dari segi membina otot, dari segi membantu mengurangkan lemak badan juga. So faham kat situ je. Okey, tapi still ada possibility tak daripada segi tidur, walaupun tidur lewat, masa tu dia naik dengan perlahan. Ada possibility tak benda tu? Susah sangat. Susah sangat. Susah sangat. Hmm. Even macam sel-sel otak, sel kita sentiasa diperbaharui on the daily basis. Even sel otak. So kalau you tak tidur pun, tidur malam, you tidur pagi pun, sel otak tu tak akan dibina seperti masa you tidur malam. It's always Pasal hormon. that's why cara masakan tak ada kena-mengena. You nak rebus ke, nak steam ke, nak goreng ke, nak masak penyet ke, whatever style, it's your decision. Tu tak ada kena-mengena. Yang paling penting is Oh. macam mana hormon kita berfungsi.